juga sini. Kenapa anda dengar lagu-lagu tu? Kerana saya mengendalikan arena rock keras yang memakai lagu-lagu keras macam ni. Ya, itu lagu bersemangat daripada Metalasia, Khalifah Alam Maya. Bukan lagu tu saja, banyak lagi lagu-lagu lain yang menanti anda ya. Dengarkan juga lagu rock keras Inggeris macam lagu Metallica ni. Ya, semuanya kudara hari Sabtu jam 6 petang. Sejam je tak lama. Okey. Dan ada lebih daripada 10 lagu untuk anda layan. Malumlah dah seminggu bekerja apa semua kan. Jadi kami nak berikan kepada anda cara nak release tension. Okey, dengarkan lagu-lagu rock keras setiap hujung minggu. Okey, jangan lupa bersama dengan saya Kirill untuk Arena Rock Keras setiap Sabtu jam 6 petang. Okey, layan rock keras hanya di Sinar FM. Ya, layan terus. Okay.